Assalamualaikum dan salam penangkap. Nama saya Syah Mairah binti Syafi'i dari kumpulan 224 Utara Selangor. Negaraku, tanah tumpahnya darahku, rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan, raja kita selamat bertahta. Ibu melambangkan perpaduan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Kuning, kedaulatan raja. Putih, putih kesucian. Merah, keberanian. Anak bulan melambangkan agama rasmi negara. Bintang melambangkan tiga buah negeri dan satu wilayah. Federal Selangor ada empat bahagian yang berwarna kuning dan merah, iaitu maksudnya daging dan darah. Bulan dan bintang pula ialah agama Islam, iaitu agama rasmi negara. Putih iaitu agama kesucian agama Islam. Sepengajur 224 petaling ialah guru besar SKSB 2 iaitu Encik Muhammad Isyah Bundin bin Muhammad Yaakob. Baris sidik. Tenang diri. Rehat diri. Baris dia. Kanan lurus. Pandang ke hadapan.